Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Anda bersama saya di Leila Kadir dalam berita semasa. Akaun pengguna yang terjejas dan mengalami kerugian susulan insiden gangguan bekalan elektrik di beberapa negeri Rabu lalu akan menerima rebat. Menteri Tenaga dan Sumber Asli Datuk Seri Takayuddin Hassan berkata sebanyak 1,000,000 akaun mengalami gangguan selama 2 jam 21 minit pada hari berkenaan. Perincian mengenai kaedah dan bila pemberian rebat tersebut dimulakan dijangka dibentang di Parlimen Khamis ini. Beliau turut memuji tindakan pantas Tenaga Nasional Berhad memulihkan kembali bekalan elektrik sejak terganggu bermula 12.39 tengah hari. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Perlis menumpaskan aktiviti penyelewengan 373 liter bahan api bersubsidi petrol RON 95 dalam dua serbuan serentak di sebuah stesen minyak di Kanga. Kedua-dua serbuan dilakukan 5 anggota penguat kuasa hasil risikan beberapa minggu lalu. Pengarah KPDN HEP Negeri Nur Azah Jaafar memaklumkan modus operandi sindiket membeli bahan api bersubsidi di beberapa stesen petrol sebelum menjualkannya kepada pihak lain. Serbuan turut mendapati sebuah kenderaan telah diubah suai untuk mengisi minyak petrol bersubsidi. Dua warga tempatan ditahan manakala kenderaan turut disita. Di Pokok Sena, Kedah, pemandu jengkaut ditemukan maut setelah tertimbus ketika menjalankan kerja-kerja menimbun di sebuah tapak pembinaan di Jalan Padang Tambak di Padang Tambak, Bukit Pinang. Menurut saksi, mangsa Muhammad Nasir Awang Ali, 41 tahun, dilaporkan tertimbus dalam kira-kira 3 meter ketika cuba menyelamatkan diri daripada runtuhan batu. Menurut penolong pengarah Jabatan Bomber dan Penyelamat Kedah, Muhammadul Ehsan Muhammad Zain, dua jengkaut digunakan untuk kerja-kerja mencari dan menyelamat mangsa. Mayat mangsa ditemukan tengah hari tadi. Hujan lebat selama sejam pagi tadi menyebabkan 16 rumah di Kampung Sungai Tuh Pawang Luar, Kuala Muda, Kedah dilanda banjir kilat. Pegawai Pertahanan Awam daerah Kuala Muda, Kapten Pertahanan Awam Azhar Ahmad berkata kampung tersebut terletak di kawasan rendah dan berdekatan Sungai Bongkok menyebabkan mudah berlaku banjir. Setakat ini tiada pusat pemindahan sementara dibuka. Sistem saliran kurang sempurna antara faktor penyumbang kejadian banjir tersebut. Luar negara, Dewan Perwakilan Amerika Syarikat AS pada Jumaat meluluskan rang undang-undang RUU bagi mengharamkan senjata api serangan. Jika diluluskan Dewan Senat, penjualan senjata api yang dikaitkan dengan peningkatan keganasan di negara itu sejak kebelakangan ini bakal terjejas selepas tahun 2004. RUU itu diluluskan selepas 217 ahli Dewan menyokong manakala 213 ahli lagi menolak. Bagaimanapun, ia dijangka menemui kesukaran untuk diluluskan anggota Dewan Senat. Reformasi senjata api menimbulkan perpecahan besar di AS walaupun berlaku insiden tembakan rambang mengakibatkan ramai penduduk terbunuh. Parti Demokrat hanya mempunyai 50 kerusi daripada 100 kerusi Dewan Senat dengan sokongan 10 undi ahli Republikan diperlukan untuk menjadikan RUU itu satu kenyataan. Setakat ini, hanya 2 anggota Republikan yang menyokong larangan penjualan senjata api di Dewan Senat. Bila dengan itu, sekarang berita Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.